Assalamualaikum, main apa khabar semua? Welcome to my channel Mr. X Figurines. Di mana channel ni kita akan discuss about the best money can buy figurines and if dia berbaloi ke tidak untuk letak dekat display kita. Ha, so hari ni we are looking into another The Witcher 3 punya action figure, which is from the McFarlane toy line. Okay, this guy is Aradin Briard Glass, the main antagonist ataupun boss kepada The Wild Hunt punya gang. Okay, Wild Hunt tu, okay, basically dia punya background sikit eh. Wild Hunt tu is basically dia ni lah yang pergi hunt humans ke apa ke dekat Nether Realm so that they can actually harness the power untuk travel to other dimension so that dia orang boleh conquer. Dia ni from the NL Realm. Saya tak sure apa NL, saya lupa. So NL Realm ni dia suka travel to other dimension and then conquer, takluk ataupun jajah dunia lain. So dia ni selalunya akan pergi cari hamba untuk hamba tu boleh bagi power lah dekat dia punya ayah saya, sistem dia macam tu lah. So nanti dia dapat magic power, dia boleh travel. So bila dia jumpa dengan Geralt, basically dia orang lawan lah last eh, sebab dia ni main boss. Dia ni elf, so kuat lah. Okay, skill dia is basically 110 skill ataupun 7 inci eh. Right, so dah tengok history, now we look into the four aspect, which is dia punya aesthetic, rupa dia, handsome dia, dia punya articulation, sini-sini joints dia, accessories, which is ada pedang je sebenarnya, dengan dia punya yang base daripada sini ni kan, ni base dia, and then dia punya price point. Okay, now since accessories dah tahu ada pedang je, which is McFarlane memang buat superb eh, memang cantik eh pedang dia, awesome. Kalau kata you all beli McFarlane ni untuk dapatkan dia punya weapons pun dah terbaik. Daripada semua line saya tengok memang cantik lah, daripada Batman semua. Okay, so now let's look into the aesthetic dia punya, handsome dia tu. Oh, sculpt dia cantik. Hey, McFarlane. Okay, kenapa you all dengar saya macam saya mengeluh? Okay, comparekan ini dengan Geralt, Allah, bagai langit dan bumi tau dia punya ni. Saya tak faham macam mana boleh dorong buat dua benda yang daripada benda yang sama ataupun line yang sama ataupun series yang sama tapi quality and ketahanan yang berbeza. Okay, this guy, okay, saya nak tunjuk you all ni live kan. Ha, saya nak buat dia berdiri sekejap je. Dia punya balance of the toy action figure ni sangat balance. Okay, beza tau dengan kalau kata hari tu dengan Geralt, cukup susah saya nak adjust macam ni. Ini saya tak ada letak air panas ke apa pun tau. So you all bayangkan lah macam mana saya rasa pelik kan. Yang itu saya bagi rating pun 6. Yang ni, I'm gonna give this more tau, sebab I think this is like super berbala. Kalau you all memang betul-betul into The Witcher punya ni lah, memang berbala beli dia ni. Okay, alright. Ha, banyak pula, panjang pula intro kan. Ha, tengok muka dia balik. Dia punya skop. Okay, right. Semat dia punya paint cantik apa semua. Matte colour, dia tak ada glossy lah. Cuma ni macam ada glossy sikit. Yang lain semua ni, dia punya helmet ada a bit of shading yang, apa ni, bukan shade ni. Dia macam wash, dry brush dengan some gold colour cantik. Sama juga dengan dia punya armor ni. Okay, kat sini ada a bit of shading lagi. Ini matte. Okay, smart. Okay, now let's look into the articulation. Kat sini yang memang, yang saya kata tak faham tu lah. Rasa macam McFarlane ni dia ada dua team. Satu untuk buat orang jahat, satu untuk buat hero. So, bila team hero ni, dia selalu screw up. Termasuk dengan hero macam Batman, Superman apa semua tu. Dia selalu screw up untuk buat yang karakter good guys. Kalau bad guys, saya tak faham kenapa karakter dia memang selalunya better daripada dia punya ni eh. Okay, you tengok ni eh. Kepala boleh tunduk bawah, ni atas, kiri, kanan. Okay, tengok dia punya portion tengkuk pun, at least nampak tengkuk dia, nampak? Ha, saya dah buka dia tadi. Dia punya pack pun actually macam panjang sikit daripada Geralt. Okay, okay, dia boleh pusing tangan dia. Dia ada bicep swivel. Okay, dia ada single jointed elbow. Sampai sini je, tak sampai macam ni lah dia punya ni eh, tak banyak pun. Okay, dia ada hinge kat sini, and then dia ada swivel kat sini. Dia ada hinge, okay, hinge, dia ada swivel. Dia punya ab crunch dia ataupun dia punya diaphragm joint dia terbaik. Dia boleh pusing. Bila dia tunduk,
Kenapa dia tak ada bengkok ke dalam pun? Macam yang before this, macam Gerald punya. Gerald punya tenggelam kan? Okay, ini cantik kot. Uish, I don't get it. Oh my god. Satu company yang sama tapi buat benda yang macam lain. Okay. And then dia ada, dekat sini dia ada macam bone tau kat tengah ni. So, itu yang dia boleh tunduk macam ni. Nampak? Okay, so kaki dia boleh ke depan. Even kaki dia punya movement pun boleh naik macam ni. Puh. Apa benda ni? Sangat fluid lah dia punya kaki. Ha. Kaki dia sangat fluid. Dia ada swivel sikit kat sini. And then, okay, dia punya lutut dia tak banyak lah. Lutut dia bukan double jointed. Dia macam ni. Alright, single jointed. Okay. Ankle dia boleh turun bawah. Better daripada ni. Naik tinggi. Okay, dia ada hinge lah. Hinge dia... ada... macam tak ada lah. Tak ada hinge. Tapi dia ada articulated toes. But, what the heck man. This is even better than Gerald. Dia punya stability on the figure itself. Nampak? Ha. Saya terus letak dia macam ni pun tak ada masalah. Kalau you all try kat Gerald hari tu, aduh hai, dengan dia punya torso dia lembik kan. Okay, so saya akan bagi this figure 8.5. Okay, harga dia kalau dekat market, tengok dah sasu-sasu lah sepatutnya harga dulu kan. Harga dia dalam 130 ke 200 lah eh. You all boleh dapat benda ni eh. Tak sure ada dah start distribute ke tak. Macam itu saya kata dah kan. Itu untuk orang yang PO ataupun special outsource order. Kalau yang dah dekat Malaysia, not very sure. Tapi harga dia I think lah around 130 to 200 maximum. Okay, sebab dia pun tak adalah macam ada bagi accessories banyak ke apa kan. Alright, rating saya bagi dia 8.5. macam sikit cakap tadi, memang berbaloi, memang boleh. Aduh hai, kiranya dia ni macam mengubat hati saya yang luka yang hari tu untuk Gerald kan. Ini memang terbaik. Terbaik bro, terbaik. Okay, so okay, if you guys are new to the channel, please subscribe and hit the notification button. Okay, please give a like kalau you guys suka. I'm not gonna lie to you, this is an honest review, so trust me, this guy memang berbaloi daripada yang Gerald tu. Okay, if you like this video, please give a thumbs up. And terima kasih tengok. Alright, take care guys. Assalamualaikum.